sejahtera, anda bersama saya Rozman dan ini Niaga AWANI. Banyak perkembangan yang telah kami bawakan sepanjang minggu termasuk Belanjawan 2024 yang telah selesai dibentangkan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan Datuk Seri Anwar Ibrahim pada Jumaat lalu. Tidak tahu apa yang anda dapat? Kami memudahkan anda menerusi kalkulator Belanjawan 2024. Imbas kod QR yang tertera dan jawab 9 soalan mudah. Anda juga boleh layari astro.com untuk perincian lanjut. Dan banyak juga perkembangan yang akan kami sentuh juga termasuk juga PKS, Perusahaan Kecil dan Sederhana yang telah mendapat peruntukan dalam Belanjawan 2024. Izinkan saya untuk berbahasa Inggeris untuk kita berdiskusi bersama tetamu kita selepas ini. Let's talk about empowering Malaysia business, and we're going to delve deep on analysing budget 2024. What is the impact on SMEs and the capital gains tax introduction? And to help us to explore further on the government's commitment to addressing SME needs through a fundamental financing facility, we have here ready online is Datuk David Gurupatam, the co-founder Industries Unite. I want to say thank you very much, Datuk, for joining us. Datuk, firstly, let's start with the things that, what are the aspects that you feel are appealing to you under the Belanjawan 2024? I think what is good is the overall package. I think it's mixed with targeted subsidies. There's a large allocation for SMEs. It's very consistent with the current move towards targeted bottom-up for these SMEs. So we're quite happy with that. Dato', how is the allocation of 2.2 billion in funding support expected to impact micro, small and medium enterprises in their efforts to automate their businesses process and digitize their operations mode? Well, firstly, the most important thing is to see whether it actually trickles down to the SMEs, right? I mean, we still have a bureaucracy, that we need to get past that. I think SMEs, I think it's good if the government can work with the trade association to get this information down. We need to get the SMEs, get these funds down as quickly as possible. They need to, alleviate things like the supply chain issues. They need to alleviate things like the cost of everything that has gone up. And also consumers today have got, the domestic consumers have actually less to spend. So we're dealing with all those issues. So it's not just micro getting the money down, but also the overall external policy that will be impactful. And Dato', we are aware that funding is a big challenge for small businesses in Malaysia. And Prime Minister also announced the provision of loans and financing facility worth 44 billion ringgit under Belanjawan 2024 for the MSMEs. How will this boost their growth? And especially we want to see what are the support measures that should be in place and how can we help them to boost their businesses within the tough market, especially for the small businesses? Yes, so I think the government is in the right direction because the policy is consistent towards digitalization. Now, why is digitalization important? Digitalization is important because it makes businesses more efficient. And you can see that level of efficiency today in terms of transfer of funds. For example, today people don't go to the bank. They don't withdraw cash. Things are done effortlessly. A lot of transactions are done over the phone, email. So moving in that direction is very important because it reduces wastage, improves efficiency, and that sort of thing. So how to get these SMEs to adopt technology. Now that's going to be a challenge, It's not as simple as it sounds. So I think a lot has to also depend on how the government actually encourages
these SMEs. Now, then you have the loans and you have the grants. Now, these are very, very useful. But you see, the thing again for SMEs is when an SME goes for a loan or a grant, then there's a whole criteria to fulfill. Now, a lot of SMEs, especially the micro SMEs, they don't keep their books in order. They don't have the necessary requirements. We've been saying this for a long time. What the government needs to do is to have a one-stop shop to help these people actually qualify and get the grant, get the loan. In the midst of economy's ups and downs, how will the allocation of 2.4 billion ringgit to micro entrepreneurs, and we can see small traders through agencies like Bank Negara Malaysia, Bank Simpanan Nasional, and even Tekun translate opportunities, creating opportunities and reducing stress financial for the SMEs? Well, it's definitely very good. I mean, you saw how it worked during COVID and post-COVID, where the government, whether we like or not, put a lot of money in the hands of the SMEs. And that actually helped Malaysia to grow very quickly post-COVID, and we need to push on from here. With the supply chain issue, what we're finding now is people are looking at Malaysia. The West and other countries are looking at Malaysia. You've seen a rise in semiconductor industry and so on. So we need to expand on that. That's number one. Number two is we need to create the channels for these SMEs to go beyond Malaysia. Because the market in Malaysia is currently, even if you look at the growth that is projected, which is about 4%, it would be good if we could encourage some of these SMEs to go out. So some of these structures must be there. In other words, it's no good just putting the money in the hands of the SME without all these agencies, government agencies, actually assisting them to either expand locally or internationally. And also to add with the specific focus in environmental sustainability and food security, including allocation for MSMEs in this key sector, will this support MSMEs in making a more significant contribution to food security? What are the additional steps we can say to contribute for them to make more impact? Well, I think it's now the key word, whether we like it or not. ESG is now kind of like a ranking. So if you have an ESG score, so investors from overseas, they're looking at local companies and they're looking to see whether we have that ESG score or not. And if we do, then the funds come in. In the old days, we only had the rating agencies and it sort of trickles down, right? From the top companies down. But today, ESG seems to be taking a precedence. So we have to pay attention to that. It's part of the global trend. There may be parts of this so-called ESG that we cannot adopt according to our policy. But overall, in terms of the environment and other parts, I'm sure we can. We've seen a big move by this government. For example, the electrification of cars, putting that kind of infrastructure in, drawing, from those kind of environmental programs. And I think we can do a lot more. Malaysia has a long way to go. And so that's a good thing. And definitely empowering Malaysian businesses. I want to say thank you very much to Datuk David Grupautan, the co-founder of Industries Unite, for helping us analysing budget 2034 and the impact on MSMEs and how their efforts to streamline their business and operation into the automation and even digitalization mode. Again, I want to say thank you very much to Datuk David, and all of our discussion will be uploaded in astroawani.com and all platforms of Digital Astro Awani.
Tunku Datuk Yaakob Khaira kekal sebagai pengerusi KNM Group Berhad selepas majoriti pemegang saham tidak bersetuju beliau disingkirkan dalam mesyuarat agung luar biasa EGM semalam. Perebutan kerusi lembaga pengarah antara dua kerabat diraja Johor dan Negeri Sembilan menyaksikan pertarungan dalam usaha untuk merampas kawalan ke atas kumpulan syarikat KNM yang mengalami masalah kewangan. Puteri Johor Tunku Kamariah Aminah Maimunah Iskandariah Sultan Iskandar beserta bilioner Jerman Andreas Heschen dan 5 individu yang menyasarkan untuk mengambil alih pengurusan KNM Group Berhad tidak mengiktiraf keputusan mesyuarat agung luar biasa EGM kumpulan itu yang diadakan secara maya semalam. Beliau bersama 6 lagi individu, Andreas Heschen, Edwin Sylvester Das, Datuk Zaidi Mat Isa, William H. Van Vliet III, Flavio Poro dan Datuk Abdul Ghani Yusof akan meminta siasatan dijalankan terhadap penyeraan undi tersebut yang didakwa menyeleweng. Bekas pengarah urusan prasarana Malaysia Berhad Datuk Seri Dr. Syaril Mohtar dilantik sebagai pengarah urusan Green Packet Berhad berkuat kuasa mulai semalam. Beliau pernah berkhidmat sebagai Ketua Pegawai Eksekutif Mass Rapid Transit Corps dan Berhad, MRT Corp menyelia pembangunan dan pembinaan projek MRT Laluan 1 dan Laluan 2, kata Green Packet dalam makluman kepada Bursa Malaysia. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangnews.com. Bebaskan rambut saya. Ya, lakukannya. Walau apa pun anda lakukan, jangan risau. Sunsilk baharu dengan vitamin C, minyak argan dan elastin dalam Active Infusion untuk rambut lembut mengurai dengan haruman berpanjangan. Bebaskan rambut cantik anda dengan Sunsilk baharu. Hamas bukanlah kumpulan pengganas seperti apa yang digambarkan oleh media barat. Even media antarabangsa, ini benda salah. Dia bermula daripada rakyat. Kita kena tanggungjawab terhadap negara kita. Musnah selepas dibom oleh tentera Israel Sabtu lalu. That inshallah you will build a much better mosque than this one. Pendatang Yahudi membunuh seorang pelajar universiti warga Palestin berusia 19 tahun ketika melakukan serangan ke atas bandar Huwara di tebing barat. Britain is saying that Israel has the right to defend itself. Well, fine. What about the right of Palestinians to defend themselves? We are the ones who are under occupation. We are the ones who are under siege. We are the ones who were displaced. Ikuti segalanya hanya di Awani 745. Kami digelar 6 jam sebabnya kami sangat akrab dan mungkin kami sedikit nakal kot masa tu. Budak-budak tim kriket ni ada masalah disiplin kan? Ponting, rosak harta benda, mencuri. Kita orang benci kriket. Cikgu yang pasal kita main. Kata kau semua tolong saya. Saya janji lepas menang. Kau semua tak payah hadir dalam tim kriket saya. Asking the tough questions is what we do every day here on Astro Awani. Catch me every weeknights at 10:30 p.m. across all Awani platforms. My Airlines dan Berhad bertegas mahu mengekalkan kesemua 9 pesawat Airbus A320 miliknya sementara menunggu pelabur baharu datang dan menyelamatkannya daripada masa depan yang suram. Eksekutif bertanggungjawab sementaranya, Datuk Seri Azharuddin Abdul Rahman berkata, syarikat penerbangan itu sedang berbincang dengan pemberi pajaknya untuk mengekalkan semua pesawatnya. Selepas menjalankan audit keselamatan selama 4 hari ke atas My Airline pada awal tahun ini, pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia CAM tidak menemui sebarang tanda-tanda masalah kewangan. Pegawai selia penerbangan itu hari ini mengumumkan bahawa mereka telah menggantung sijil pengendali udara atau AOC My Airline berkuat kuasa serta-merta bagi tempoh 90 hari sementara menunggu siasatan lanjut.
Straits Energy Resources Berhad menerusi anak syarikat tidak langsungnya Straits Command Solutions Sdn Bhd SCS bersama Megah Port Management Sdn Bhd MPM memeterai memorandum persefahaman MOU bagi pelaksanaan projek pelabuhan pintar di Labuan. Straits dijangka melabur sejumlah 3.6 juta ringgit untuk 2 fasa awal projek tersebut menggunakan sama ada dana yang dijana secara dalaman atau pinjaman. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangnews.com. Kerajaan menjangkakan menerima tambahan sebanyak 3 bilion ringgit hasil tahun depan melalui peningkatan 8% terhadap kadar cukai perkhidmatan. Ketua Setiausaha Perbendaraan Datuk Johan Mahmud American berkata jumlah tersebut merupakan anggaran yang dibuat oleh Kementerian Kewangan MOF. Dalam pembentangan Belanjawan 2024 pada 13 Oktober lepas, Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mengumumkan cadangan kerajaan untuk menaikkan kadar cukai perkhidmatan pada 8% berbanding 6% ketika ini. Bagaimanapun, bagi tidak membebankan rakyat, peningkatan itu tidak termasuk perkhidmatan seperti makanan dan minuman serta telekomunikasi, kata Perdana Menteri. Sementara itu, menurut laporan tinjauan fiskal dan anggaran hasil Kerajaan Persekutuan 2024 yang dikeluarkan MOF, kerajaan dijangka mengutip 35.8 bilion ringgit atau 1.8% cukai jualan dan perkhidmatan daripada keluaran dalam negara kasar KDNK seiring dengan penggunaan yang lebih tinggi serta keyakinan terhadap sentimen pengguna dan perniagaan. Kerajaan tidak akan memansuhkan subsidi dengan serentak, sebaliknya akan melaksanakan proses itu secara beransur-ansur, kata Ketua Setiausaha Perbendaraan Datuk Johan Mahmud American. Beliau berkata langkah memansuhkan semua subsidi dalam satu masa akan meningkatkan kos sara hidup dan menjejaskan pertumbuhan perniagaan dan pelaburan di negara ini. Menurutnya, pada masa ini kerajaan sedang mengkaji untuk menarik balik beberapa subsidi sementara secara beransur-ansur. Seperti mana yang telah dijelaskan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim pada pembentangan belanjawan baru-baru ini, antara yang telah dirancang adalah penarikan subsidi ayam dan telur selepas mengambil kira keadaan pembekalan yang telah stabil. Katanya kerajaan juga meneruskan subsidi bersasar untuk tenaga elektrik dan selanjutnya diesel. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas sesi perbincangan Pasca Belanjawan 2024. Anjuran Persatuan Ekonomi Malaysia serta Fakulti Perniagaan dan Ekonomi Universiti Malaya di sini hari ini. Perbincangan itu menyediakan platform kepada Kementerian Kewangan untuk menyatakan bagaimana pendekatan dalam Belanjawan 2024 dijangka menggalakkan pertumbuhan ekonomi. Terdahulu, Anwar yang juga Menteri Kewangan berkata kerajaan akan meneruskan pemberian subsidi kepada rakyat, namun menegaskan perlu dibuat penyasaran supaya ketirisan dapat dielakkan dan memastikan hanya rakyat yang layak sahaja mendapat manfaatnya. Malaysian Rating Corporation Berhad MARC menjangkakan keluaran dalam negara kasar KDNK benar 2024 Malaysia berkembang antara 4.0% dan 5.0% dengan sektor pembuatan sebagai pemacu utama. Syarikat itu berkata sektor pembuatan diunjur berkembang sebanyak 4.2%. MARC dalam satu kenyataan memaklumkan seiring pengenalan pelan tindakan perindustrian dan ekonomi oleh kerajaan termasuk Belanjawan 2024 adalah bertujuan untuk terus membangunkan pertumbuhan tinggi dan bernilai tinggi HGHV dalam sektor pembuatan di tengah kebimbangan terhadap penyah industrian pramatang. Menurut MARC, inisiatif seperti allowance cukai pelaburan semula berperingkat, pelan liberalisasi visa untuk pelabur, pengiktirafan industri untuk pendidikan dan latihan teknikal dan vocational TVET serta pembangunan kawasan industri berteknologi tinggi baharu untuk produk elektrik dan elektronik ENE akan memudahkan aspirasi HGHV. Jelas MARC lagi, pelan menyeluruh kerajaan menyediakan hala tuju untuk ekonomi tetapi juga harus mempunyai matlamat untuk mengurangkan penyelarasan dan kerumitan pentadbiran untuk kedua-dua sektor awam dan swasta. Sementara itu, komitmen ini menjangkau 11.8 bilion ringgit yang diperuntukkan untuk projek tebatan banjir serta pelbagai peningkatan pengangkutan dan peruntukan khusus untuk pelancongan sebagai persediaan untuk Tahun Melawat Malaysia 2026. BlackBerry, syarikat utama Kanada yang menawarkan perisian dan perkhidmatan penyelesaian keselamatan cyber, menyatakan hasrat untuk menopang pertumbuhan ekonomi negara menerusi kolaborasi bersama Malaysia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata perkara itu dimaklumkan kepadanya ketika menerima kunjungan hormat Pesuruhjaya Tinggi Kanada ke Malaysia, Wayne Robson, bersama Presiden dan Ketua Pegawai Eksekutif BlackBerry Cyber Security John Jamati pada Isnin. Turut hadir Pengerusi Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC Tan Sri Muhammad Salim Fatih Din
dan Ketua Eksekutif Agensi Keselamatan Cyber Negara NAKSA Dr. Megat Zuhairi Megat Tajudin. Anwar yang juga Menteri Kewangan dalam satu hantaran di Facebook berkata, Jian Mantio turut memaklumkan bahawa syarikat itu bercadang untuk membuka pusat kecemerlangan keselamatan cyber BlackBerry yang pertama di rantau Asia Pasifik. Beliau menyatakan pendirian Malaysia untuk terus membuka peluang dan memudah cara pelaburan berkualiti yang ingin dibawa pihak luar. Katanya semoga komitmen dan usaha bersepadu yang sedang dilaksanakan Kerajaan Perpaduan dalam menstruktur ekonomi dapat menarik minat lebih ramai pelabur asing. Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri MITI optimistik 2024 akan menjadi tahun yang lebih positif bagi pelaburan langsung asing FDI ke dalam Malaysia. Memanfaatkan perancangan yang telah dirangka, Menterinya Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz berkata, bagi tempoh 6 bulan pertama tahun ini, Malaysia merekodkan pelaburan bernilai RM132.6 bilion, kira-kira 60% daripada sasaran pelaburan bagi 2023 yang melepasi sedikit sasaran itu. So the first 6 months of the year, total investment is about 132 billion. The good news is nearly half of it is actually domestic investment, not just the island, not just the land. That's why I told you the important of the system. So out of that 132.6 billion, that is around 60% of our target for the year. So it's slightly above the target. We hope that this momentum will continue, but I'm more confident that next year will be stronger because you see the pipeline, it takes time. So hopefully now it's already October. I'm very optimistic that next year will be a strong year for Malaysia. Katanya penting untuk menekankan DDI memandangkan terdapat hubung kait positif di antara FDI dengan DDI. Peningkatan FDI berkait rapat secara positif dengan peningkatan DDI kerana akan mewujudkan limpahan seperti peluang pekerjaan dan pelbagai lagi. Beliau berkata kepada pemberita selepas perbincangan meja bulat mengenai Plan Induk Perindustrian Baharu NIMP 2030 anjuran MIDF pada Isnin. Tengku Zafrul berkata dalam belanjawan 2024 sebanyak RM200 juta diperuntukkan untuk inisiatif NIMP 2030 yang meliputi pelbagai sektor utama dengan tumpuan kepada 4 misi utama. Antara misi utama itu adalah untuk memajukan kekompleksan ekonomi dan antara tumpuannya untuk memperluas kepada aktiviti nilai tambah tinggi dalam rantaian nilai di samping membangunkan keseluruhan ekosistem untuk menyokong aktiviti nilai tambah tinggi. Baik, sekali lagi jelajah JIWA SME 2023 bakal berkunjung di Pulau Pinang. Sudah tentu banyak tarikan yang disediakan pada acara itu dan sebelum kita menjelang iaitu event di Pulau Pinang, kita akan bawakan iaitu kisah cerita setiap perusahaan kecil dan sederhana. Bagaimanakah kisah mereka, bagaimanakah perjalanan mereka dalam memulakan perniagaan mereka. Tentu topik kali ini untuk kita berikan skop perbincangan dalam JIWA SME adalah kita mempersilakan tetamu kita Yusof Ishak merupakan pengasas Center of Excellence for High Value Crops. Yusof, mungkin saya nak ucapkan terima kasih kerana sudah meluangkan masa bersama kami. Mungkin Yusof boleh kongsikan bagaimanakah permulaan, how do you start dengan perusahaan pertanian Rockmelon ini? Okay, terima kasih Astro atas jemputan untuk berkongsi sedikit cerita tentang pertanian ni. Dan kalau kita tengok recently macam kes shortage of makanan apa semua ni, dia menjadikan industri pertanian ni satu benda yang penting lah untuk negara kita. Tapi yang kami tanam ni taklah sepenting padi. Tapi again yang penting untuk kita berniaga ni adalah jadi duit lah. Jadi the challenge is macam mana nak transform hasil pertanian tadi jadi dalam bentuk pendapatan secara tetap lah. Jadinya masa kita start pertanian ni, memang background pertanian pun saya ni. Jadi kalau sebelum ni pun saya pun terlibat kerja dengan kerajaan juga. Jadi ambil keputusan kata berhenti buat pertanian secara serius, besar-besaran. Jadinya tu yang startnya. Dan saya pendek masa start tu lah PKP. Jadi masa PKP tu memang masa banyak peluang, jadi boleh digunakan sepenuhnya untuk develop
kebun ni lah, dan dia jadi kebun yang sangat-sangat cantik lah. Macam tu ya. Yang kalau saya boleh kongsikan. Kita pun boleh saksikan pencapaian Rockmelon ini. Okey, kita bercakap mengenai perusahaan pertanian ini, bukan semua, iaitu ramai yang suka menyertai bidang ini. Mungkin Yusuf boleh kongsikan antara aspek perusahaan pertanian yang disalah anggap oleh orang awam. Tetapi sebenarnya ada keunikan dan tarikan tersendiri. Bagaimana Yusuf? Pertanian sebagaimana juga industri yang lain, kalau kita bila kita once kita terjun, kita kena serius. Pasal kebanyakan kita katakanlah yang benda-benda lain macam industri pembuatan dia lebih mudah sikit lah. Kita invest hari ni, buat something, 2-3 hari mungkin produk kita boleh keluar. Tapi sedangkan kalau kita buat tanaman, kalau kita kata Rockmelon, ingat paling cepat ada variety dia, kita boleh harvest dalam masa 50 hari, ada yang 75 hari, dan tu ada variety lah. Jadi cabaran dia adalah menjadikan diri kita cekap. Pasal kita sentiasa kena ingat kata pertanian adalah satu industri yang sukar, dia sukar. Jadi benda sukar ni tak sukar. Jadi kita yang kena jadi makin cekap kan. Jadi dia nampak mudah at the end, pasal sebenarnya dia bukan mudah, tapi kita makin cekap. Lebih kurang itu. Kalau sesiapa yang berminat bidang pertanian ni, dia kena tanam dalam minda dia, kata industri yang diceburi itu dia tak semudah macam mana dia nampak. Tapi dia kena buat dia tu cakap lah. Saya rasa benda tu dia boleh relate dengan industri-industri yang lain lah, kita kata. Itulah. Industri pertanian bukan hanya harus kita bersungguh-sungguh untuk tanam hasil kita, tetapi kita harus tanam mindset yang betul. Seperti yang Yusuf kongsikan. Mungkin Yusuf boleh kongsikan antara cabaran utama perniagaan asas tani dan berapa lama sebenarnya prosesnya bagi mereka yang ingin bermula ini, kerana kita tahu memulakan perniagaan pertanian ini bukan mudah, banyak sabar sebenarnya. Apakah kita boleh cakap cabaran utama yang boleh kita teliti dalam perniagaan asas tani ini? Dalam nak bertani ni, antara benda yang kita cabaran ni, kita kena ingat juga kata sebagaimana yang benda-benda yang lain ni, dia ada economy of scale dia. Kebanyakan kalau saya perhatikan ladang-ladang ataupun newbies yang terjun ke bidang pertanian ni, challenge dia ada sikit ke situ. Kadang-kadang dia fikir kata dia kadang-kadang betul juga ada satu pendapat tentang start small. Tapi small dalam bidang pertanian, kecil dalam bidang pertanian dia relatif. Dia tak boleh kecil sangat pasal dia tak boleh nak sustain nanti. Contohnya kata kita kena ambil faktor gaji orang, elektrik, kos-kos terlibat. Kita kena make sure juga kata benda-benda tu kita ambil kira dan kita faktorkan dia dalam bentuk cost production dia supaya harga yang kita jual tu nanti dia selari dengan apa yang kita invest lah, masa dan duit dan sebagainya ni. Jadinya kalau kita kata saya juga terlibat dalam buat burger. Jadi kalau buat burger ni kita kata dalam masa 5 minit kita dah siap sebiji, tapi jadi masa yang kita nak siapkan itu 5 minit. Tapi dalam pertanian pula nak siapkan sebiji Rockmelon tu dia ambil masa 2 bulan. Jadi kita kena faktorkan masa kita dalam 2 bulan dah untuk nak dapatkan sebiji melon. Jadi challenge dalam bidang pertanian ni, kebanyakan newbies yang baru nak berkecimpung ni, dia start terlalu kecil kan. Kadang-kadang dia buat sebagai kata dia buat sebagai hobi ke apakah, tapi dia terlampau kecil sampai dia tak boleh nak sustain kemudian hari. Jadi kalau kita kata dalam bentuk Rockmelon ni, kalau orang tanya saya berapa minimum pokok yang dia kena ada untuk dia nak sustain hidup dia dengan full time jadi petani Rockmelon ni, dia kena ada more or less dia kena ada 2,000 pokok. Jadi dalam 2,000 pokok tu lah dia akan generate pendapatan yang cukup untuk dia nak sustain hidup dia sebagaimana dia duduk dalam bidang-bidang yang lain dah kan. Kalau kita dapat kurang hasil dia, kita punya pendapatan kita kurang, jadi kita ada tendensi pergi cari kerja lain. Tapi kalau kita ada 2,000 pokok, masa kita ni tak boleh nak buat benda lain dah. Jadi kita akan fokus dekat tanaman kita. Biasanya kalau kita fokus 100% dan biasanya orang kata lah usaha tu, hasil tu dia akan berbalik kepada usaha yang kita bagi dekat kebun kita lah. Kan? Jadinya kalau kita jaga pokok elok, hasil dia pun tentu elok.
Kalau daripada segi pendanaan, mungkin boleh kongsikan mengenai peluang yang disediakan oleh kerajaan dan agensi dalam sektor pertanian secara khususnya. Kita bercakap modal lah. Mungkin kos tu adakah mula daripada Encik Yusof sendiri ataupun modal atau certain kos tu datang daripada sokongan bantuan kerajaan ataupun agensi, bagaimana? Saya bertuah juga apabila kita start dengan agak kecil lah. Pasal saya ada buat kerja-kerja yang lain. Jadi kita start dengan 1,200 pokok, kita tambah lagi 1,500 pokok. Then bila kita dah okey sikit, ada Jabatan Pertanian Negeri Kedah lantik kita sebagai syarikat peneraju lah, dia panggil COE ni sebenarnya adalah Center Excellence for Heavily Crops, adalah SPV, Special Purpose Vehicle untuk Jabatan Pertanian Negeri Kedah untuk spearhead tanaman melon di Negeri Kedah. Dan apabila kita dah makin besar, kita juga bekerjasama dengan pelbagai agensi lah, termasuklah MTDC, Malaysian Technology Development Corporation, untuk kembangkan lagi, automatekan sistem tanaman kita ni. Kalau tanaman sekarang ni, kalau sebelum ni kita kata kena pegang cangkul, benda-benda berat lah. Sekarang ni pengurusan baja dia semua pakai handphone dia. Macam nak tidur tu boleh set timer, boleh set on baja, dia boleh monitor progress baja hari tu jadi apa, semua kat handphone dia. Jadi kita sentiasa boleh track balik pembajaan kita, pH kat pokok. Jadi kita boleh pastikan kata kalau ada apa-apa tak jadi apa-apa silap kat situ, kita masih boleh betulkan lah. Jadi itu kerjasama dengan MTDC. Jadi kita juga dalam proses untuk besarkan lagi, boleh melibatkan lebih ramai orang lagi. Kita sedang set up yang dipanggil CPPC lah, Production Processing Packaging Center. Yang ni kita sedang berusaha untuk membawa keluaran Malaysia ni pergi ke luar lah. Jadi kita juga bekerjasama dengan pihak yang lain untuk bawa produk-produk melon di Malaysia ni ke Singapura. Yang tu yang kita sedang usahakan lah. Jadi untuk yang newbies yang nak mencuburi bidang pertanian ni, dia ada pelbagai insentif daripada kerajaan. Especially Jabatan Pertanian, ada pertubuhan peladang ada. Lepas tu dan bila kita start sikit, biasanya Jabatan Pertanian ni sekarang ni dia proaktif. Pegawai dia yang muda ni dia dah laju dah. Dia datang tengok kebun kita, biasanya dia akan advise kita dan dia akan suggest kat kita. Dia akan sentiasa beritahu ni kerajaan ada insentif sekian-sekian, why not you apply. Saya rasa benda-benda tu agak menarik sekarang ni. Untuk newbies ni, dia kembangkan lagi dia punya kebun dia lah. Contohnya kalau dia start dengan 1,000 pokok, saya rasa dia boleh pergi dekat Jabatan Pertanian, minta dekat Jabatan Pertanian sikit untuk expand kepada 2,000 pokok supaya dia ada economic scale. Dan kita kena ingat, apabila kita dah ada kebun, lebih mudah untuk pihak jabatan justify kita punya bantuan yang diberikan kepada kita. Daripada kita tak ada langsung, kita nak pergi apply, agak susah lah pegawai tu nak proses kita punya permohonan tu pasal background kita tak ada. Tapi kalau kita ada sikit, rasanya lebih mudah untuk dia buat justifikasi, membantu kita berkembang. Macam saya pun menggunakan kaedah yang sama jugalah, buat sikit dulu, apabila dah establish sikit, and then Jabatan Pertanian datang, MTDC datang, lepas tu ada juga program, kita buat program ladang kontrak. Yang menarik yang dikongsikan oleh Yusof Ishak merupakan pengasas Center of Excellence for High Value Crops, dan untuk anak muda yang berminat untuk menyertai bidang pertanian ini, kita tahu dengan perkongsian Yusof sendiri bahawa adalah antara cabaran yang perlu kita tangani dan banyak usaha yang perlu dilakukan, dikukuhkan lagi untuk kita bergerak ke hadapan dalam menangani apa jua keadaan, terutama dalam untuk membangunkan perusahaan pertanian ini. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Yusof Ishak, merupakan pengasas Center of Excellence for High Value Crops. Dan jelajah JIWA SME di Pulau Pinang bakal berlangsung selama 2 hari di Ion Mall Bukit Mertajam. Jumpa anda pada 21 dan 22 Oktober ini. Jelajah JIWA SME 2023 bakal berkunjung di Pulau Pinang. Bagi orang Pulau Pinang, macam-macam kami bawakan, termasuklah sesi perkongsian pakar, bengkel usahawan oleh Unify Business dan TikTok Shop, serta sesi saya jual oleh Bank Rakyat. Para pengunjung juga berpeluang menangi hadiah cabutan bertuah, goodie bag serta berkunjung ke booth-booth jualan menarik. Jelajah JIWA SME di Pulau Pinang bakal berlangsung selama 2 hari di Aeon Mall Bukit Mertajam.
Jumpa anda pada 21 dan 22 Oktober ini. Untuk info lanjut, layari www.jiwasme.com.my. Jiwa SME, gelanggang inspirasi usahawan. Meneruskan legasi perniagaan keluarga bukanlah tugas mudah, terutamanya dalam industri makanan yang penuh persaingan dan sentiasa menerima cabaran daripada pesaing-pesaing baharu dalam pasaran. Melihatkan cabaran itu, perusahaan mi tongkang Tanjung Piai di Pontian kini tampil dengan keunikan baharu agar dapat terus relevan dalam industri. Pengasasnya Nur Syafiqah Nadrah Amir 24 berkata, dia tekad membina sebuah replika tongkang gergasi simbolik terhadap perniagaan yang diwarisi dari ibu bapanya sejak 2015 itu. Katanya hasrat yang tercetus sejak awal tahun itu percaya terlaksana pada Mei lalu dengan sokongan penuh suami dan ahli keluarga yang merealisasikannya menggunakan modal sendiri. Menurut usahawan itu, operasi perniagaan kini dilangsungkan di dalam ruangan replika tersebut, melibatkan dapur masak dan ruang makan 2 tingkat. Persoalan di sini kita menjual mi tongkang. Mi tongkang tu adalah makanan kampung nelayan. Mi tongkang ni kuah dia kita buat daripada isi ikan siakap dan isi udang. Mi yang kita gunakan mi poh ni sebagai dia punya hidangan ringkas lah. So dia tak terlalu berat dan tak terlalu ringan lah. Tongkang ni berasal macam mana? Nama tongkang ni kita ambil daripada kira macam moyang saya ni dia datang daripada negara China sebab dia memang orang China. Datang ke Malaysia menaiki tongkang. So kita gunakan tongkang. Malah perusahaan yang terletak kira-kira 3 km dari Taman Negara Tanjung Piai itu turut menerima kunjungan pelancong luar yang melewati pusat pelancongan berkenaan. Sambutan memberansangkan itu turut disumbangkan hasil inisiatif anak kelahiran Johor baru berkenaan dalam memasarkan perniagaannya di media sosial seperti TikTok, Facebook dan Instagram. Sosial media ni memang penting untuk kita promote sebab kita punya target tu bukan setakat orang kampung. Kita nakkan juga pelancong-pelancong yang datang ke Taman Negara singgah ke sini untuk makan lah, merasa makanan-makanan orang kampung, makanan nelayan. Mi tongkang Tanjung Piai yang beroperasi seawal jam 10 pagi hingga 10 malam itu bertempat di Kampung Serkat Kukuk, Pontian. Menu sajian melibatkan mi tongkang sebagai juadah utama di samping pelbagai variasi nasi lemak sebagai hidangan alternatif. Macam betul je kan? Cerita sebenarnya, kerap pakai getah rambut tebal dan ketat, kalau tak dijaga, rambut boleh gugur. Dove Micellar baharu kini mengandungi vitamin biotin untuk rambut 10 kali lebih kuat. Di dalam setiap berita yang dibawa, konteks amat penting. Cara kita mendapat berita kian berubah. Melalui media sosial maupun saluran digital yang lain serta kaca TV. Kami sentiasa membawakan yang tergempar dan terkini. Ini perkembangan yang baru kami terima. Berteraskan acuan verifikasi yang diamalkan supaya setiap fakta adalah sahih. Daripada analisis pelbagai sudut yang mendalam, laporan-laporan khas dan perbincangan yang membina negara. Inklusif, suara rakyat kami ajukan. Keseimbangan persepsi kami pastikan. Kerana setiap cerita mempunyai impak yang tersendiri dan perlu dibawa dengan penelitian yang terperinci. Pastikan Astro AWANI menjadi pilihan anda tidak kira di mana sahaja anda berada. Saluran berita paling dipercayai di Malaysia. Hanya 90 saat untuk membuat target misteri gelap secara langsung. 24 peserta. Sila buka pintu misteri. 68 target misteri. Gelak 90 saat di Astro Warna dan Astro Go. Apa khabar orang utara? Jelajah JIWA SME akan jumpa hamba di Penang. Macam-macam ada. Ada bengkel usahawan Unify Business, bank rakyat dan TikTok Shop, perkongsian ilmu dengan toko SME, sesi saya jual dan banyak lagi. Mana kata kita pakat jumpa 21 dan 22 Oktober ini. Dibawakan oleh penaja utama Jelajah JIWA SME
Unify Business, rakan digital pilihan anda. Baik, seperti biasa di Niaga Awani kami akan bawakan perkembangan terkini Bursa Malaysia ringgit termasuk juga dengan pasaran serantau di mana saya akan mulakan dengan prestasi Bursa Malaysia untuk kita lihat setakat jam 9.31 pagi pada pagi ini. Untuk kita lihat prestasi Bursa Malaysia di mana ia mengakhiri dagangan Isnin dengan lebih rendah. Seiring prestasi bursa serantau lain yang suram ketika sentimen berhati-hati terus ketara berikutan ketegangan geopolitik di Timur Tengah yang menjejaskan minat pelabur. Dan pada 5 petang semalam, indeks petunjuk utama susut 5.18 mata kepada 1438.96 daripada 1444.14 pada akhir dagangan Jumaat lepas. Dan setakat jam 9.32 pagi untuk kita lihat prestasi FBM KLCI kita berada pada 1442.04 iaitu bersamaan 0.19% peningkatan sebanyak 2.78. Dan untuk kita teliti bagaimanakah prestasi FBM KLCI kita dalam masa seminggu selepas pembentangan belanjawan 2024. Kalau kita dapat teliti daripada hari Rabu minggu lepas untuk kita teliti prestasi Bursa Malaysia kita berada pada paras lebih kurang 1435. Ini lebih kurang pada hari Rabu dan Khamis. Dan kalau lihat pada pada hari Khamis, kita dapat lihat sehinggalah hari Jumaat prestasi Bursa Malaysia kita berada lebih kurang pada paras 1445. Dan setakat jam pagi ini, sekali lagi untuk kita lihat prestasi Bursa Malaysia pada pagi ini berada pada 1442.22. Dan untuk kita lihat prestasi ringgit pula yang meneruskan penyusutannya apabila ditutup rendah berbanding dolar Amerika Syarikat pada Isnin, berikutan unit negara maju itu terus mengukuh di tengah-tengah kebimbangan geopolitik di Timur Tengah. Ini adalah berdasarkan ahli ekonomi. Dan pada 6 petang semalam, mata wang tempatan merosot kepada 4.7340 atau 7380 berbanding dolar Amerika Syarikat daripada 4.7260 atau 7305 sewaktu ditutup pada Jumaat. Dan prestasi ringgit untuk kita lihat setakat jam 9.48 pagi iaitu berada pada paras 4.731 ringgit. Dan untuk kita reflect iaitu perkembangan ringgit ataupun prestasi ringgit dalam masa seminggu sepanjang pembentangan belanjawan 2024 yang telah dibentangkan pada Jumaat minggu lepas. Untuk kita teliti lebih kurang pada 13 Oktober ya, prestasi ringgit kita berada pada paras lebih kurang 4.710. Tetapi untuk kita teliti prestasi prestasi ringgit kita dalam masa seminggu sehinggalah hari Isnin untuk kita teliti berada pada paras lebih kurang 4.705 ringgit sehinggalah 731 pada pagi ini. Tapi kita dapat lihat pencapaian dalam masa seminggu capai sehingga 4.740. Dan ini adalah prestasi ringgit yang kita dapat saksikan dalam masa seminggu dan setakat jam pagi ini. Dan izinkan saya untuk berbahasa Inggeris untuk saya teruskan dengan perkembangan terkini di US market. Wall Street jump and benchmark treasury yields climb on Monday as investors embark upon the first full week of third quarter earnings while keeping a close eye on the Israel-Hamas conflict. And the three major US advanced nearly 1% or more in a broad rally that favor economically sensitive transport, consumers, discretionary and small caps. The Dow Jones rose 314.25 points or 0.93%. S&P 500 gained 45.85 points or 1.06%, and the Nasdaq Composite added 160.75 points or 1.2%. And we're going to go with the S&P 500. As you can see, all the size within the US market over here represents the market cap. And I'm going to start with one of the major sector within the S&P 500 with Microsoft. As of this morning, you can see a very bright green is up 1.50%. And the news about Microsoft is own LinkedIn announced Monday that it cut almost 700 employees, with most coming from the engineering organization, according to a memo viewed by CNBC. Cuts also came in the company's finance and human resources groups, according to a person familiar with the situation who asked to remain unidentified because they were not authorized to discuss the changes. The reductions come as the business-oriented social network has been year-over-year
Revenue growth slowed for 8 consecutive quarters. It grew just 5% in the second quarter, even as membership growth has accelerated each quarter for the past 2 years, Microsoft said in July. And even with the news, Microsoft announced in January that it was cutting 10,000 employees and additional ones following in July. The slimming down comes as Microsoft's overall revenue growth has slipped, pushing CEO Satya Nadella to lower costs across the company. These new layoffs are in addition to the 10,000 from January, a spokesperson said. LinkedIn is now ramping up hiring in India, according to the person familiar with the matter. And the next update, we'll move on with the semiconductor of NVIDIA before we touch on the percentage. As of this morning, about the NVIDIA, the popular NVIDIA corporation, with many analysts covering the large cap stock, we may expect any price-sensitive announcement have already been factored into the stock's share price. However, could the stock still be trading at a relatively cheap price? Let's take a look at NVIDIA's outlook and value based on the most recent financial data to see if the opportunity still exists. The stock is currently trading at $455 on the share market, which means it is overvalued by 33% compared to my intrinsic value of $341.82. This means that the buying opportunity has probably disappeared for now. If you like the stock, you may want to keep an eye out for a potential price decline in the future. Given that NVIDIA's share is fairly volatile, this could mean the price can sink lower, giving us another chance to buy in the future. And as of this morning, NVIDIA Corporation is up by 1.40%. And for Intel, it's also green. We can see the color is 1.64% as of this morning. It's up, and Intel is expected to publish its third quarter 2023 results on October 26. Forbes expects revenue for the quarter to come in at about $13.5 billion, in line with consensus estimates. This would mark a decline of about 11.5% versus last year. Although things are likely to improve on a sequential basis, we expect the company to post a net profit of $0.21 per share. Amid this financial backdrop, Intel's stock performance has been challenging. Intel stock has suffered a sharp decline of 30% from levels of $50 in early January 2021 to around $35 now, versus an increase of about 15% for the S&P 500 over this roughly 3-year period. However, the decrease in Intel stock has been far from consistent. In fact, consistently beating the S&P 500 in good times and bad has been difficult over recent years for individual stocks, for heavyweights in the information technology sector. And next, we're going to move on with Qualcomm. Under the semiconductor industry, is also up by 1.70%, is cutting more than 1,000 jobs in the US due to uncertainty in the economic and demand environment. The latest layoffs following recent adjustment in its office in Shanghai show that attempts by the US to suppress China's tech industry have backfired and hurt the US semiconductor firms, experts said. The US chip giant is cutting at least 1,258 jobs in 2 of its California offices, according to filings with the California Employment Development Department, which would represent about 2.5% of its total workforce, CNBC reported. According to CNBC, the company pointed to the layoffs in its quarterly earnings report, in which it noted that it was expecting workplace reduction and related restructuring changes. The US chip giant in September denied rumors that the Shanghai branch was preparing large-scale layoffs, but admitted that there may be some layoffs due to uncertainties to the demand situation. And for Meta, as of this morning, we can see under the internet industry sector, we can see Google and Meta is also within the green sea wave. Meta, as of this morning, is up by 2.05%. At Meta's annual Connect conference last month, virtual reality enthusiasts gathered to hear about Mark Zuckerberg's multi-billion-dollar pet technology that's supposed to define the company's future. But at this year's event, VR developers were inundated with a panel discussion about a topic that's quickly becoming less about tomorrow and more about the present artificial intelligence. Sandwiched between panels about Meta's latest Quest 3 VR headset and augmented reality developer software were several sessions dedicated to Llama, Meta's large language model that's gained popularity since OpenAI ChatGPT chatbot exploded onto the scene in November, sparking a spring by leading tech companies to bring competitive offerings to the market. And also, we're going to check how Apple
within the S&P 500, we can see Apple is actually down this morning. We can see they are not sharing the same green wave as the technology and the semiconductor sector. And Apple, as of this morning, is down by negative 0.07%. And the latest update for Apple, iPhone has officially been dethroned from its position as the smartphone market share leader in China's, according to a Monday report from Jefferies analysts. The analyst said smartphone sales in China have showed positive growth year over year, driven primarily by high double-digit growth in Android sales led by Huawei, Xiaomi and Honor devices. But Apple's iPhone has seen a significant double-digit decline, and its volume growth year over year has been negative since the iPhone 15 launch, according to the analysis. As a result, Huawei overtook the iPhone in the #1 spot for the market share, and shares of Apple closed flat on Monday. And also including about the Tesla may yet again change the game in the world of electric cars with its new $25,000 mystery model expected to be available in the near future. But for now, it's all speculation as Tesla remains tight-lipped about the details. Tesla CEO Elon Musk first announced that a $25,000 electric car was on the horizon at Tesla Battery Day in 2020. He revealed that the cheaper price would be made possible thanks to a new kind of battery Tesla was developing that could reduce battery costs by over 50%, as Electric reported. Since then, Tesla has simplified its battery manufacturing process and developed the new 4,680 batteries named for their 46mm by 80mm dimensions. The new batteries not only allow Tesla to produce and sell a car for $25,000, but they also likely provide a range of 250 until 300 miles on a single charge, according to the Market Watch. This is more and most other EVs with similar prices. And we can see for Tesla as of this morning is up about 1.11% for oil and gas. We can see over here within the S&P 500, updates, all future fell more than $1 a barrel on Monday as expectation rose. The US and Venezuela could soon reach a deal easing sanctions on Venezuelan crude exports, while traders say the Israel-Hamas conflict did not appear to threaten oil supplies in the short term. Brent crude futures settled at $89.65 a barrel, down $1.24 or 1.4%. US West Texas Intermediate crude WTI fell $1.03 or 1.2% to finish at $86.66 a barrel. And for the updates within the oil and gas sector is down by this morning is up 0.07% for ExxonMobil Corporation, and for the Chevron Corporation is up 0.82% as of this morning. And keep tuning with AstroAwani.com to get the latest update about the S&P 500 and the US market. And everything will be uploaded within AstroAwani.com and all platform digital AstroAwani, And we'll be taking a short break. Catch you on the next. Saya adalah Huda, kakak fiber anda. Dan hari ini saya ada satu soalan nak share dari Aida Bahar. Dia tanya, Wi-Fi cover satu rumah ke? Handphone boleh cover? Dah tentu Astro Fiber dengan router canggih Wi-Fi 6 boleh cover satu rumah, satu family boleh pakai. Bukan saja semua handphone boleh jimat data pakai Wi-Fi. Anak-anak nak buat homework online pun senang. Ini ada satu lagi tips jimat kita nak bagi tahu. Bila you nak keluar rumah, downloadlah cerita siap-siap dekat Astro Go app tu. Lepas tu, boleh layan dalam train, dalam kereta, dalam flight. Tak kacau data handphone you langsung. Jimat dah tu Aida. Ada lagi soalan? Tanyalah. Gunakan hashtag Tanya Kakak Fiber. Okey? Voice kali ni dah macam bukan pertandingan nyanyian. Dah macam pertandingan jenayah dah. Aku terima kau yang dulu. Tapi aku tak boleh terima kau yang lepas ni. Dia tu baik tau. Sibuk backup berkira tu. Anak aku mana? Kau jaga anak aku. Sekarang ni kat hospital. Kalau I tak ada jin, I'm lost, babe. I'm lost. I rasa you ada problem. $1 million bonus. Stream di Astro Ria dan On Demand. Banjir ini luar biasa. Lan ni memang menyeramkan. Setiap masalah yang dihadapi bangsa pasti ada punca dan dalangnya. Tugas kami untuk mencari
mendengar dan membongkar sebarang isu atau masalah agar ada penyelesaian. Setiap sudut akan diteliti, penjelasan semua pihak akan diamati. Tiada fakta yang akan disembunyi. Kita bongkar semua, dedah sampai habis. Mendedahkan kepincangan, rasuah dan masalah rakyat jadi tanggungjawab yang kami galas. 501 bongkar, terpaling dedah.